Hai. Malik nak pergi mana ni? Balik KL ya? Hi, good morning. Di 19 December Day 26. Kita orang dah packing. Taxi dah sampai. Nak balik ke KL. Let's go. Checking time. All bag dah check in. So now time to go. In a dollars. Okay. We are going to airplane. Malik, go. Hi. Это касается безопасности, а так не имеем права. Sorry? Malik. No. Malik sleepy. Malik tired. Sleepy. So, kita orang dalam kapal terbang. Habis nyawa semua. Dalam 4 jam lagi baru sampai. Kapal terbang asyik goyang-goyang je. Bagus. Tuh. Samir. Samir. Okay. Самолет продолжает движение на стоянку. К выходу вы будете приглашены. Благодарю вас за внимание. Kita orang dah sampai ke KL. Alhamdulillah selamat mendarat. Walaupun kapal terbang agak shaky sikit, mungkin disebabkan kapal terbang lama kot. So cuaca nampak good. Malik sleep. Samir not sleep. Mama sleep little bit.
Malik, how are you? How you sleep? Good? I just sleep good. Huh? I just sleep good. Finally at home. So, alhamdulillah. Okay, itu saja video for today. See you tomorrow.